Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel Faramzi TV. Okay, bagi siapa yang baru kat sini, siapa yang baru? Hai, nama saya Farah. Okay, so hari ni video kita akan beli barang ataupun Farah ada beli barang di Shopee, and barang ni agak menarik sebab Farah tak pernah langsung pakai seumur hidup Farah, iaitu cara. So, kuku pasu. So, sebagai seorang Muslim memang agak malas kalau kita nak pakai kuitex yang macam kita kena sapu-sapu tu kan. Sebabnya kalau kita nak solat, memang kita kena bersihkan dulu. Lepas tu kalau kita nak mandi wajib ke apa, kena bersihkan dulu. Dah lah buat kuitex mahal kan. Kita buat kedai ke apa semua mahal. So, Farah jumpa. Tapi Farah jumpa ada satu kuku pasu ni di mana kalau kita nak pakai, kita just gum je. So Farah memang tak pernah pakai kuku pasu ke kuitex ke apa-apa jenis yang kena-kena kuku kecuali inai. So Farah rasa topik kali ni agak menarik sebab Farah akan try di depan korang. So Farah belum unbox lagi, baru buka plastik ni daripada China, tapi Alhamdulillah tak ada apa-apa pun rasanya. So Farah dah beli beberapa kuku, and this type of kuku Farah beli semuanya yang natural dari satu kedai je Farah beli. Ini dia barang-barang yang Farah beli. Kira tak ada. Okay. Okay, barang pertama ni Farah beli semua sama colour sebab nak yang natural je kan. So ni satu kuku. Okey, beza kuku-kuku yang ada dekat sana yang natural ni, dia punya saiz. Ada yang saiz panjang, ada yang tajam ataupun yang pendek. Tak tahu apa dia orang sebut, tapi macam tu lah. Kiranya ada yang panjang, ada yang pendek. So ini cantik juga warna dia. Ni satu, dua. Yo. Mami. Tatak. Mami tengah cakap dengan tatak lah ni. Okey. So, Farah beli untuk kuku tangan dan kuku kaki. So, ini free gum-gum dia. So, Farah rasa Farah lebih minat untuk pakai yang ni. Kita try pakai yang ni, okey? Ni. Tak silap harga dia berapa ringgit lah? Murah je lah. Dalam RM3 mungkin. Ini dia kuku dia. Oh, dia banyak size. Tengok ni. Dia ada banyak saiz. So dia kata cara pakai dia, korang kena tengok mana saiz kuku yang sesuai dengan korang. Okay, contoh macam kuku hujung ni sesuai yang kecil ni kan, contoh. Contoh ni. Lepas tu ambil gam, buka ambil gam and then tampal. Nampak macam senang kan? Jom kita try. Tapi dia dulu kuku-kuku dia sedahu pula. Okay, try yang kuku paling hujung ni dulu. Kena gam. Gam. Eh, bagus lah. Seller ni dia bagi banyak free dia punya pelekat. Memang Farah rasa Farah ada beli pelekat. Tapi this one dia bagi free. No, memang free. Tengok dia bagi. Free gift dia tunjuk. Free gift. Bagus lah. Kalau korang nak beli, Farah letak link dekat description eh. So, dia yang ni ada 5 gam. Kita ambil yang paling kecil. Ini yang kuku tadi, kuku hujung tu. Lepas tu dia cakap letak kat dalam ni. Macam ni. Tak tahulah. Okay, dah letak gam. Lepas tu kita letak kat kuku kita. Nampak tak? Macam original punya kuku. Cantik kan? So, sekejap Farah pakai semua. Tapi tak tahu kenapa macam tengok ni. Dia punya kuku ni ada nampak gam. Nampak tak? Ada gam.
tahu cara dia macam mana. Macam ni ke? Cuba try lagi satu. Okay. Kali ni gam dia kita letak kat bawah sikit. Mungkin tadi kita terlalu atas kot gam tu. Wow, cantik gila kuku ni. Tak payah korang pergi ke manicure, pedicure. Pakai kuku pasu je. Pasu rasanya nak buka pun senang. Nak buka sebab dia gam, korang hanya boleh just buka. Kalau korang takut, korang ambil lidi, congkir gigi tu, masukkan dekat tepi ni and then korek je. So, bersihkan gam dia. Sebab gam banyak, boleh guna lagi. Ya. Sarah, cantik. Cantik gila. Ya, sayang. Mama. Ya. Sekejap, pakai semua jari. Tada! Sebab dah pakai ke 5-5 kuku. Sayang sangat nak pakai kat kuku sebelah lagi sebab lepas nak tanggalkan balik kan sebab boleh solat. So, tak lagi pun tak pergi mana-mana. So, dia punya kualiti sangat cantik. Ha, tengok ni, cantik tak? Tengok, cantik kan? Kuku mami. Eh, cantik. Kiss. Dalam. Dalam. So, ini dia hasil kuku Shopee yang bernilai RM3 tak silap. Cantik gila. Macam kuku yang dibuat dekat pedicure macam tu. Manicure, ha. Cantik. So, review I pasal kuku ni memang cantik gila. Lepas ni tak sabar nak pakai dekat kaki. And rasanya insyaAllah akan beli corak-corak lain. Cantik kan? Kalau korang rasa cantik juga, korang boleh pun beli dekat dekat Shopee yang Farah akan cantik. So, korang rasa cantik, korang boleh tekan link dekat description. So Farah ada letak kedai yang jual kuku ni, kuku cantik ni. So kalau yang atas tu korang nampak, kalau ada yang bergigi-gigi tu korang boleh asah. Okay, so macam I tak sempat nak asah sebab anak dah kacau. So itu je mungkin video kali ni. So nak dapat kuku cantik senang je, hanya guna kuku pasu. Thank you so much for watching. Kalau siapa yang belum subscribe, korang boleh subscribe. Okay, thank you so much. Bye. Bye-bye, Jihan. Bye-bye. Jihan, bye-bye.